行吧。没有了。장미이새끼꺼인안해라ni kali. Oh, tak lepas. Ya Allah tu. Dah lah kot. Ringan je budak ni, tapi boleh lepas pula. Tu, tabu kan tu. Tabu kan tu. Okay. Dia sapu kepala tepi tangan. Dia boleh tak? Lagi. Jangan takut. Ha, cuba try. Jangan kasih goyang. Nice. Ha. Cuba. Nice one. Sekarang kau punya belakang. Tarik ke belakang. Tarik ke belakang. Cepat dah. Nice. Tunggu kau lain macam ni. Kacau. Dia mungkin kacau sikit. Cuba try. That's nice. Next. Lepas ni macam kacau. Tarik ke belakang. Tarik. Boleh datang ni. Now. Jangan pusing. Yes, nice. One shot, eh? Good try. Nice one.
다음은 그만. No, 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 no. Mira, mira. Voy a double tap, no, en ido. Voy a double tap. Voy a double tap. Voy a double tap. A ver, aquí se puede dar un segundo. Voy a double tap. Ah, más claro, ya te caí. Ya. Ok, la clase. Para, para. Ya, está bien, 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 record, someone record. Yeah, record. Ada? レベル 2 Vamos a ver, vamos a ver.
Pas lagi. Ketahan banyak kita sapu. Boleh, boleh, boleh. Thank you.
Okey dah, keluarkan. Sedia untuk keluarkan. Boleh dah keluarkan. Sedia. Dah, letak atas lantai dulu. Letak atas lantai dulu. Ya. Ah, ya, letak ambil je. Sat, tarik sat, semua keluar lah kot. Tarik semua keluar. Tarik je keluar dulu. Tarik je keluar dulu. Banyak lagi ke? Banyak weh. Ada lagi ke? Oh, okey. Belakang sikit, ok. Cun, dah. Letak tepi kejap, kita letak tepi kejap. Letak tepi kejap. Masih lah kot, tak mampu lah. Thank you.
나 여기 다니네. 나이 그러니까 coba, dia kena at least keluarkan ke depan. Boleh lah kot. Sekejap, kiri, kiri. Okay, cuba try, cuba try, cuba try. Okay, nice. Dia gali. No, nice. Keluar kali ni jangan risau. Oh, okay. Okay, now, now, now. Now. Cukup, jangan risau. Oh. Paling lah, kena dapat at least. Oh, nice. Boleh, dah boleh dah. Kiri, kiri lagi, kiri lagi. Belakang, belakang, belakang. Belakang. Kanan sikit. Now, now, now. Tekan sekarang, sekarang, sekarang. Nice. Oh, sorry, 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 sorry. Tak, ni, ni. Ambil ni, ambil. Depan lagi sikit. Now, now, now. Okay. Tengok dulu macam mana. Now, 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 now. Oh, nice. Tak, letak dulu. Okay, go. Now, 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 now. Okay, ni kali. One shot eh. One shot, one shot eh. Depan, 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 depan. Depan. Kiri. Now, now. Lepas. Okay, sekali. Boleh. Okay, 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 okay. Now, now. Now. Coach.
Kiri, belakang. Nice. Ni gali. Lagi sekali. Abang saya lagi 10 ringgit dah cukup dah kot. Okay, boleh. Nice. Bawa kaki, bawa kaki. No. Push. One shot ni, one shot, one shot. Sekejap lagi lah, kasih tinggal lah. No, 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 kali ni. Pusing. No, nice. Hello. Boleh, boleh, boleh. Nice one. Last one, last one. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Now. Now. Ha. Okay dah. One shot, one shot, one shot. Kanan. Nice. Now. Oh shh. Nope. Boleh, one shot. Okay. Okay. Sampai pusing, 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 pusing. Nice, no. Nope. One shot. Boleh. Mampu. Dah habis. Kosong eh. Kosong. Clean, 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 clean. Meh. Meh. Simpan dompet semua benda bagai dulu. Phone bagi sini. Phone bagi sini. Ada rekod sekali. Guna dua phone. Open set untuk apa? Apa? Untuk set, buka set set video. Sorry. So hari ni senyum. Hari ni banyak gila dapat. Hari ni dapat muka, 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 muka. Jom, jom. Ciao, ciao, jom. Oh, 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 dari belakang, dari belakang. Full lah, mak gila lah. Aduh, banyak gila.
Eh, kejap, ada point yang kita tak cabut lagi kasi dia ke? Biar lu. Tak payah darah ke. Kan?